Hai kawan-kawan, so hari ni kita akan masak spaghetti yang simple. So barangnya ialah ni, ialah sos pasta berkrim, yang ni sos pasta tomato dengan ni spaghetti prosciutto, spaghetti dengan bawang putih dengan satu biji bawang merah. So jom kita masak. Pakai minyak sedikit. Masukkan sosnya. Goncangkan. So pakai sedikit air nanti. Pakai air. Tunggu sampai dia bergelegak. So dah siap. So kita boleh keluarkan sosnya. So nanti kita akan buat spaghetti yang kita akan buat. So sosnya telah dijadi, dah jadi, sorry. So sekarang jom kita buat pasta. Spaghetti. Okay, so ambil satu kuali atau apa-apa benda je. So pakaikan spaghetti. Okay, air. So tuangkan air sedikit. Sorry ya, nak pakai air sedikit banyak. So dah pakai air, so sekarang nak pakai sedikit minyak, sedikit garam. Okay, so pakai kat gas. So simpan 20 minit. Sorry, kena rebus sampai 20 minit. Lepas 10 minit, ni tu akan jadi macam ni. Macam lembek sikit. Tapi simpan lagi 10 minit. Nanti dia akan macam jadi bulat. Macam menggi kari kan, macam tu. So jom kita tutupkan. So dia akan jadi macam ni. Ini sahaja makanan yang simple spaghetti. So tolong subscribe channel saya ya. Channel saya ya. Bye.